أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita bertemu pada malam ini untuk kita menyambung kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Amalan Sunnah Setahun Menurut Al-Quran dan As-Sunnah, yang disusun oleh Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas Hafizahullahu Ta'ala. Sebuah kitab yang memuatkan 27 perbahasan, 27 bab untuk mendekatkan diri kita kepada sunnah Nabi SAW. Menerusi pintu yang pertama, iaitu yang mengilmui tentang sunnah-sunnah yang dicontohkan oleh Nabi SAW dalam berbagai urusan ibadah, yang kita sebagai umat Nabi SAW hendaklah bersegera untuk melaksanakan sunnah-sunnah Nabi SAW tersebut. Dan dengan mempelajari kitab ini, mudah-mudahan apa saja sunnah yang telah sampai kepada kita, maka hendaklah kita berusaha untuk mengamalkannya. Dan jika ianya berlawanan dengan apa yang telah kita amalkan dalam sesuatu urusan dan didapati apa yang kita amalkan itu selama ini tidak ada contohnya daripada Nabi SAW, maka hendaklah kita tinggalkan dan berpeganglah dengan apa yang dilaksanakan oleh Nabi SAW. Maka itulah bukti kecintaan kita yang sejati terhadap Nabi SAW. Sebab itu ketika mana kita mempelajari kitab ini, hendaklah ada pada diri kita iaitu satu pendirian, iaitu niat untuk kita yang mendengar dan menerima, tanpa sebarang keraguan, untuk tak lain dan tak bukan untuk kita beramal dengan sunnah-sunnah Nabi SAW. Kerana ada orang, dia mengetahui bahawa itu adalah sunnah Nabi SAW, namun dia degil untuk tidak melaksanakannya. Bahkan dia tetap melaksanakan amalan-amalan yang tidak ada contohnya daripada Nabi SAW. Sungguh orang seperti ini adalah orang yang sangat rugi. Baik, pada malam ini kita akan memasuki bab yang baru, iaitu bab yang ke-6 pada muka surat 181, iaitu pada bab yang menyatakan tentang sunnah-sunnah yang berkaitan dengan zikir-zikir setelah solat fardu. Ini adalah merupakan susulan sesudah kita mengambil faedah daripada sunnah-sunnah yang berkaitan dengan tata cara solat Nabi SAW, daripada awal berdiri sampailah kepada salam. Maka mudah-mudahan dengan penjelasan pada bab yang kelima itu akan memotivasi kita dan akan memperbetulkan solat kita itu agar benar, sesuai dan selaras dengan apa yang diperingatkan oleh Nabi SAW dari hal solat, iaitu sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat.
Dan di antara sunnah yang agung yang hendaknya kita tidak meringankannya, meninggalkannya, meremehkannya adalah setelah kita memberi salam, maka hendaklah kita duduk diam sejenak, kecuali jika ada perkara-perkara yang menghalanginya, iaitu untuk kita berzikir. Dan zikir merupakan amalan yang sangat agung kerana ia berkaitan dengan memuji, membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai tanda seorang hamba itu dia sentiasa ingat kepada Rabb-nya. Dan zikir-zikir setelah solat ini terdiri daripada zikir yang berbentuk mengingati, memuji, membesarkan Allah, dan juga yang berkaitan dengan doa-doa. Yang gabungan keduanya itu akan menyebabkan kita menjadi seorang hamba yang insaf, hamba yang tunduk, hamba yang bergantung sepenuhnya dengan rahmat Allah Ta'ala. Dan ini tentu akan lebih mendekatkan, mengakrabkan kita dengan Allah Ta'ala di sepanjang hari-hari kita, sepanjang usia yang Allah kurniakan kepada kita. Dengan itu kita tidak termasuk dalam golongan orang-orang yang lalai daripada mengingati Allah Ta'ala. Baik. Bab yang keenam pada menyatakan sunnah-sunnah yang berkaitan dengan zikir-zikir setelah solat fardu. Dan naklah diingat bahawa zikir-zikir yang dipaparkan pada bab ini merupakan zikir-zikir yang sahih, yang datang daripada penuturan Nabi SAW dan pelaksanaan Nabi SAW, dan menjadi satu gambaran kepada kita kesemuanya untuk ketika mana mempelajari bab yang keenam ini, cuba kita perbandingkan dengan apa yang kita lakukan selama ini, apa yang dilakukan oleh masyarakat umat Islam selama ini, khususnya di negara kita, di masjid dan di surau. Kita buat perbandingan yang antara zikir yang rata-rata banyak diamalkan di surau masjid atau yang kita pelajari sejak di sekolah rendah, sekolah menengah, dan kita bandingkan apa yang dipaparkan pada bab 6 ini. Dan sebagai awalan makluman, kita akan dapati banyak sekali perbezaan. Jadi apabila berlaku perbezaan, maka hendaklah kita kembali kepada apa yang dipaparkan pada bab 6 ini, kerana apa yang dipaparkan di sini semuanya adalah yang sahih datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Berkata Al-Ustaz Hafizahullahu Ta'ala, setelah selesai melakukan salam, beri salam dari solat fardu, selanjutnya mengucapkan zikir-zikir berikut. Qaulul usalli bis salam, ba'da salam. Ucapan orang yang mendirikan solat setelah bagi salam. Dan ini adalah zikir-zikir yang dipaparkan di sini adalah hasil daripada hadis-hadis Nabi SAW yang menjelaskan apa yang dilakukan oleh Nabi SAW sesudah selesai memberi salam. Jadi dengan zikir-zikir ini maka para ulama pun menghimpunkannya, menghimpunkannya di satu tempat, iaitu setiap salam. Dan dimulai dengan zikir itu adalah, yang pertamanya adalah iaitu memohon keampunan kepada Allah, iaitu dengan membaca astaghfirullah 3 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kemudian disusuli dengan bacaan Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Jadi ini adalah ucapan awal yang dibaca, yang diajarkan oleh Nabi SAW, juga diamalkan oleh Nabi SAW, dan yang diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, yang sampai kepada kita sampai hari ini. Namun kalau kita lihat, dibuat perbandingan dengan apa yang kita pelajari, apa yang diamalkan oleh barangkali majoriti tuan imam, makmum di masjid dan surau, mereka tidak membaca seperti ini. Contoh, istighfar, mereka tidak membaca istighfar ini. Mereka membaca istighfar astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali. Padahal zikir itu bukan di posisi setelah setiap solat. Zikir itu Nabi SAW baca di posisi setiap kali nak tidur. Jadi menempatkan zikir itu bukan pada tempatnya. Sebab itu hadis yang benar adalah menempatkan zikir ini, istighfar ini, iaitu hanya astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kemudian diikuti dengan Allahumma antas salam. Begitu juga Allahumma antas salam yang kita dengar, yang diajar adalah Allahumma antas salam wa minkas salam. Lagi macam mana?
Tabarak ya zal jalali wal ikram lagi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Padahal yang sahihnya adalah bacaan ini. Ya, Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ya, dalam riwayat lain sebut tabarak ya tabarakta zal jalali wal ikram. Baik. Jadi maksudnya adalah aku memohon ampun kepada Allah 3 kali. Ya, engkau maha sejahtera, engkau maha sejahtera. Engkaulah as-salam. Ya, darimu as-salam. Darimu kesejahteraan. Ya, maha berkah engkau. Ya, maha berkah engkau ya Allah. Ya, wahai Rabb pemilik keagungan dan kemuliaan. Jadi ini adalah ya wirid yang dibaca oleh Nabi SAW. Ini adalah berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah daripada Thauban radhiyallahu an. Ya, yaitu Al-Imam Muslim rahimahullah membicarakan tentang zikir ini ya pada Kitabus Shalah. Kitabus Shalah yaitu pada babu istihbab zikri ba'da shalah wa bayani sifatih. Yaitu pada bab mustahabnya berzikir setelah solat, ya penjelasan kaifiah dan sifat-sifat ya zikir yang dibaca oleh Nabi SAW. Ya, dan pada hadis yang ke 591 tentang bagaimana Nabi SAW ya berzikir setelah bagi salam. Ya, sebagaimana ya kata Thauban radhiyallahu an qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idzan sarafa min salatih istaghfara thalathan wa qala Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta zal jalali wal ikram. Ya. Ni. Qala al-Walid faqultu lil Auza'i kaifa al-istighfar? Qal yaqul astaghfirullah astaghfirullah. Ini dia. Jelas. Ya, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ya, hadis yang sahih. Ya. Jadi Thauban radhiyallahu an berkata biasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila ya selesai daripada solatnya maka Nabi SAW beristighfar 3 kali. Istighfar salasan. Kemudian waqal Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kemudian berkata Al-Walid, iaitu salah seorang perawi hadis ini, ya, dia berkata faqultu lil Auza'i, ya, aku berkata kepada Al-Auza'i rahimahullah, seorang ulama, ya, bagaimana caranya beristighfar itu, ya. Tu kaifal istighfar, nak tahu Nabi SAW istighfar tu baca apa, sebab lafaz istighfar ni banyak wajahnya. Yang mana Nabi SAW baca setelah selesai solat, ya, lalu yaqul, ya, astaghfirullah astaghfirullah. Nampak tak? Jadi itu yang dibaca oleh Nabi SAW. Maka kaedahnya di dalam ya mengikuti Nabi SAW yang kita panggil ya iaitu taat dan ittiba. Ini kewajipan kita. Ya, apabila Nabi SAW melafazkan seperti itu, maka kewajipan kita adalah taat dan ikut. Jangan rasa tak puas hati, pendeknya astagfirullah, aku nak baca yang panjang. Agama ini bukan ikut rasa kita, kena ikut Nabi SAW. Kan ini sudah menjadi asing sunnah ini di masjid dan di surau. Yang mereka baca bukan yang ini, ya, kecuali orang-orang yang teguh di atas sunnah mengetahui tentang perkara ini, mereka akan mengucapkan persis sama seperti ucapan Nabi SAW. Faham tu? Ya, ini penting, ya, sangat penting. Ya. Jangan kita melangkaui Nabi SAW dalam hal yang Nabi SAW telah contohkan caranya, ya, bentuk ucapannya. Kerana jika kita melangkaui Nabi SAW, seolah-olah kita lebih bijak, lebih tahu, ya, dan mafhum mukhalafahnya kita mengatakan Nabi SAW kurang, ya, daripada kita. Wal iyazubillah, tak mungkin. Kalau berfikir begitu, maka kafir dia. Nampak tak? Jadi seorang yang benar-benar memahami tentang syahadah asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, bahagian kedua wa rasuluh, ingat sampai bila-bila prinsip kukuh ini untuk dia selamat. Wa rasulun adalah
Ya, bal yuta'u wa yuttaba'. Bila kita mengiktiraf Nabi SAW sebagai seorang Rasul, maka hendaklah wajib kita taat dulu. Kemudian ikut. Taat dan ikut. Ya, jangan masuk campur tangan dalam urusan yang telah ditetapkan oleh Nabi SAW. Ya, wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Nabi SAW mengingatkan kita dalam banyak hadis, begitu juga ayat-ayat Al-Quran, kewajipan ittiba'ur Rasul. Ya, dan Nabi SAW meninggalkan kita tidak ada satu pun yang tertinggal. Daripada sekecil-kecil perkara, ya, dalam pelbagai keadaan, dalam pelbagai cara, bentuk bacaan, cara bacaan, bilangan bacaan, masa nak baca, semuanya Nabi SAW jelaskan. Tugas kita ikut. Tugas kita menurut. Saya yang menurut perintah. Tu. Ya, bukan saya yang pandai-pandai menambah. Ya, kerana itu akan berkonotasi, ya, iaitu tidak berpuas hati atau kita lebih pandai daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazubillah. Ingat kaedah dalam beragama, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita, ya, al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam Madinah. Ini ayat yang semua kita faham. Tapi dari segi practicality itulah yang banyak kita salah faham dan tersasar. Itu ayat Quran. Ya, dan Nabi SAW mengingatkan kita, di antaranya, laqad taraktukum ala mislil bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Sesungguhnya aku tinggalkan kamu itu, ya, di atas agama ini permisalannya seperti apa? Malamnya seperti siang. Malam seperti siang. Ya. La yazighu anhu illa halik. Ya, barang siapa yang menyimpang pasti dia akan binasa. Dah agama terang dan jelas, dah cukup, dah sempurna, tiba-tiba kamu, ya, tidak mahu berjalan di atasnya. Tiba-tiba kamu mengambil hawa nafsu kamu, iaitu apa salahnya? Ini kan baik. Baik kita baca lafaz yang lebih panjang. Tu dia. Kalaulah itu baik, tentu Nabi SAW akan melakukannya lebih dulu pada kita, betul kan? Ni akal yang sejahtera, ni akal yang sihat, pasti akan berfikir demikian. Sebab itu para ulama salaf buat kaedah, lau kana khairan lasabaquna ilaihi. Sekiranya suatu perkara itu baik, tentu para sahabat Nabi SAW dah mendahului kita. Tetapi mereka berhenti di mana Nabi SAW berhenti. Sebab itu kaedah dalam beragama, kaedah usul fiqh dia kata apa? Al-aslu fil ibadah, ya, at-tauqif wal ittiba. Berhenti. Tauqifi mesti datang daripada Nabi SAW. Di mana Nabi SAW berhenti, kita berhenti. Di mana Nabi SAW berjalan, kita berjalan. Ya, dan ikut. Itulah dia. Ibarat Rasul itu berada di depan kita, kita di belakangnya. Nabi SAW berjalan, kita berjalan. Nabi SAW berhenti, kita berhenti. Boleh faham? Ini yang masalah. Sebab masuk dalam hawa nafsu. Tengok. Jadi, tengok. Ya, ditanya bagaimana bentuk itu. Sebab apa mereka nak mengikuti bagaimana cara bacaannya. Lalu disebut, iaitu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Jadi, setelah kita memberi salam, sungguh ucapan yang paling agung setelah kita selesai melaksanakan salam adalah memohon keampunan kepada Allah. Memohon keampunan merupakan, ya, keperluan, merupakan hajat. Kerana kita semua insan sangat berhajat kepada keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Khususnya setelah kita selesai melakukan ibadah. Kerana khawatir ibadah yang kita lakukan itu, ya, bukan mendapat keridaan Allah, tetapi mendapat kemurkaan Allah Ta'ala. Kita khawatir ibadah yang kita lakukan itu, ya, tidak sempurna, banyak kekurangan, banyak kecacatan. Ya, khususnya solat tadi. Kerana kita ketika berdiri solat, sepatutnya seluruhnya daripada awal takbir sampai salam, kita dalam keadaan sedang berbicara dengan Allah. Sedang bermunajat kepada Allah. Sedang mengadu, ya, sedang memohon, sedang memuji, pelbagai ad-doa dan juga az-zikr. Ya. Tiba-tiba dalam solat itu, tiba-tiba kita tersibukkan dengan hal-hal yang tidak ada kaitan dengan solat. Bukankah itu mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala? Sedangkan kita sedang berbicara dengan Allah. Tiba-tiba kita disibukkan dengan perkara lain. Ya, macam orang berbicara dengan kita,
Tiba-tiba kita tak endah tak endah saja ketika dia berucap. Ketika kita bercakap, ya ketika Allah Ta'ala yang kita ibadahi itu, kita buat lebih kurang sahaja, tak bersungguh. Maka bagaimana? Sungguh itu merupakan bentuk, bahasa kasarnya adalah bentuk kurang ajar, tidak beradab. Ya. Jadi sebab itu memohon ampun merupakan perkara yang sangat dihajati oleh setiap kita. Kerana setiap kita tak lepas daripada melakukan dosa. Begitu juga dalam ibadah tetap berlaku dosa. Kerana apa? Kelalaian. Kerana apa kelalaian kita? Di antaranya dalam solat, banyak gangguan. Kurang kekhusyukan, hilang kekhusyukan. Atau ketika mana kita solat dalam keadaan tergesa-gesa. Kita solat dalam hanya sekadar untuk memenuhi kewajipan. Tidak merasai nikmat dalam solat itu. Ini di antara kenapa setelah selesai salam kita memohon keampunan kepada Allah, iaitu mengingatkan diri kita agar segala kekurangan, kelalaian, kurang adabnya kita kepada Allah ketika kita solat, Allah ampuni dosa-dosa kita. Kerana kita manusia sangat berhajat kepada keampunan Allah Ta'ala. Sebab apa? Ketika kita berada dalam keadaan solat, itu adalah keadaan yang terbaik dalam kita berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memohon keampunan kepada Allah ini adalah perkara yang hendaknya dilakukan oleh setiap kita setiap kesempatan, dalam pelbagai keadaan. Jadi dengan memohon keampunan kepada Allah, mudah-mudahan segala kekurangan, segala kecacatan, segala perkara-perkara yang melalaikan dalam solat, khususnya ketika kita solat, kita tak tahu apa yang kita baca, tak faham langsung, dan kita tak berusaha untuk memahamkan apa yang kita baca. Bermula daripada takbirnya, bermula daripada doa iftitahnya, bermula daripada suratul Fatihahnya, bermula daripada surah yang dibaca setelahnya, begitulah seterusnya. Betapa banyak di antara kita yang tidak memahami, yang sepatutnya mereka hendaklah berusaha untuk memahaminya. Dengan itulah kita memohon keampunan kepada Allah. Ampun ya Allah atas segala kekurangan kami itu menyebabkan kami lalai di dalam solat. Baik, Allah Ta'ala dia maha mengampuni dosa hamba-hambanya. Dan ini di antara sifat Allah Ta'ala yang sangat agung, dan setiap kita sangat berhajat. Dan Allah memberi keampunan kepada sesiapa sahaja yang dikehendakinya. Sebab itu hendaklah kita bersungguh dalam memohon keampunan. Jangan hanya sekadar ucapan di lisan, astagfirullah, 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 dah, that's it. Dengan tidak ada penghayatan. Sebab itu segala bacaan-bacaan yang kita baca hendaklah dihayati. Bukan hanya sekadar ucapan seperti burung kakak tua tu. Itu tidak mendatangkan faedah. Kerana apa? Kita tidak merasai, menjiwai. Hanya sekadar ucapan tapi tidak memberi bekas kepada iaitu hati. Akibatnya tidak ada tindakan yang terwujud yang boleh menyebabkan kita itu berubah daripada pelaku dosa kepada pelaku ketaatan. Baik, ini di antara penjelasan berkaitan dengan zikir yang pertama, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. 3 kali. Ikut. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. astaghfirullah. Apa maknanya astaghfirullah? Aku mohon ampun kepada Engkau ya Allah. Tu aku. Astaghfirullah. Aku pohon dengan penuh ketundukan, penuh kehambaan, agar Allah mengampuni dosa-dosa kita. Sebab itu di antara perkara yang paling banyak aktiviti harian kita ni adalah untuk memohon keampunan. Kan? Amal-amal yang kita buat itu kebanyakannya akan menggugurkan dosa. Terampun dosa kita, sama ada dengan ucapan lisan kita atau dengan perbuatan kita. Baik. Kemudian zikir yang seterusnya adalah Allahumma antas salam. Ya Allah, Engkaulah as-salam.
Ya, wa minkas salam, dan dari engkau lah ya Allah assalam. Ya. Kemudian tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ya. Maha suci engkau ya Allah. Ya, maha berkah engkau ya Allah. Wahai pemilik keagungan dan kemuliaan. Baik. Ya, zikir yang kedua ini adalah iaitu kita memuji Allah. Ya Allah, engkau adalah Assalam. Assalam adalah salah satu daripada nama-nama Allah yang maha agung, maha mulia, maha indah. Ya, di dalam Al-Quran, nama Allah Assalam ini hanya disebut di dalam satu ayat saja dalam Al-Quran, yaitu pada surah Al-Hashr ayat yang ke-23. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddusus salam al-mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yusyrikun. Surah Al-Hashr ini tiga ayat yang terakhir memuatkan ya nama-nama Allah yang husna. Banyak nama-namanya di situ. Ya. Satu-satunya surah yang memuatkan banyak nama-nama Allah pada tiga ayat yang terakhir. Salah satu ayatnya adalah ayat yang ke-23 ini. Dialah Allah, la ilaha illahu, tiada yang berhak diibadahi melainkan Dia. Ya. Huwal Malik, Dia adalah raja. Ya. Al-Qudus, yang maha suci. As-Salam, yang maha sejahtera, yang memurniakan keamanan, yang maha memelihara, yang maha perkasa, yang maha kuasa, yang memiliki segala keagungan. Ya, subhanallah, maha suci Allah. Amma yusyrikun, dari apa yang mereka persekutukan. Baik, As-Salam, ya, yang bermakna maha sejahtera, maha selamat. Apa maknanya? Ya, ini adalah nama yang mencakupi semua sifat-sifat Allah Ta'ala. Ya, setiap sifat daripada sifat-sifat Allah Ta'ala adalah selamat daripada segala aib dan kekurangan. Ya. Jadi sifat-sifat Allah, nama-nama Allah itu semua bebas daripada sifat-sifat kekurangan, yaitu maha selamat daripada aib dan kekurangan, kerana kesempurnaan yang ada pada zat Allah Ta'ala. Ya, kita tahu Allah, Dia adalah, ya, kita wajib mentauhidkan Allah dari sisi apa? Zatnya, sifatnya, perbuatannya, dan nama-namanya. Tulis. Dia tak tulis ni, penat cakap. Nanti tanya tak boleh jawab. Ni poin-poin penting. Allah itu Maha Esa dari segi zatnya, sifatnya, af'alnya, perbuatannya, dan nama-namanya di 4 perkara dalam perbahasan akidah. Ya, maka dari situ dijelaskan secara terperinci. Jadi sekarang kita nak huraikan zikir yang kita baca ni, supaya kita faham dan kita menjauhi ketika kita berzikir, syarah terhadap zikir ini. Ya, sekaligus. Jadi Allah Ta'ala, Dia adalah maha sejahtera, maha selamat. Ya, dari segala jurusan, dari 4 tadi. Ya, Allah Ta'ala maha selamat, maha sejahtera, zatnya daripada segala aib dan kekurangan. Ya, kerana apa? Ada makhluk yang memiliki pemahaman yang sesat, kufur terhadap zat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala Dia maha selamat pada sifat-sifatnya dari seluruh aib dan kekurangan. Ya, sifat-sifat Allah yang tak terhitung. Ya. Nama-nama Allah otomatik adalah sifat-sifat Allah. Jadi perbahasan tentang ya, sifat Allah itu luas. Namun tidak sebaliknya, sifat-sifat Allah ya tidak melazimi padanya terkandung nama-nama Allah. Ini kalau kita belajar tauhid al-asma' wa sifat, kita akan temui kaedah-kaedah ini. Dan ya, Allah Ta'ala itu Dia maha selamat ya daripada ya segala perbuatan-perbuatannya, ya, af'alnya. Dan Allah Ta'ala Dia maha selamat daripada ya, iaitu menyamai makhluknya. Sebagaimana Allah tegaskan, contoh dalam ayatul kursi, Allah tegaskan dalam suratul Ikhlas. Betul kan? Allah menafikan ya sifat-sifat mustahil baginya, sifat-sifat aib yang hanya ada pada makhluk ciptaannya. Jadi Allah maha selamat daripada segala sekutu, segala saingan, segala tandingan, segala kesamaan, segala keserupaan. Ni besar ni zikir ini. Allahumma antas salam wa minkas salam. Penegasan tauhid. Ya, seorang hamba kepada Rabbnya, iaitu penegasannya, keimanannya di dalam yang menyucikan Allah Ta'ala dari 4 jurusan tadi.
Iaitu Allah dia Maha Selamat. Ya. Dia ada As-Salam dari 4 jurusan ini. Dari segi zatnya, sifatnya, af'alnya dan apa? Nama-namanya. Ya, dan ini adalah perbahasan yang sangat agung. Ilmu yang paling agung adalah ilmu mengenal Allah Ta'ala menerusi jurusan ini. 4 jurusan ini. Iaitu Al-Asma' was-Sifat. Ya. Jadi, nama ini adalah merangkumi seluruh nama-nama Allah. Kenapa? Kerana ia menjelaskan tentang selamatnya, sejahteranya Allah Ta'ala daripada kekurangan. Ya, kekurangan daripada 4 aspek tadi. Ya, berkata Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, ya, apabila engkau merenung melihat satu daripada sifat-sifat kesempurnaannya, maka engkau akan dapati bahawa setiap sifat tersebut selamat daripada segala hal dan yang berlawanan dengan kesempurnaan Allah Ta'ala. Ya, contoh, Allah Al-Hayah. Allah itu dia maha hidup. Maka dia selamat dan menafikan Al-Maut, kematian. Betul kan? Tu, menafikan. Ya, daripada kekurangan. Allah, dia terjauh. Ya, mustahil bagi Allah itu rasa mengantuk dan tidur. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Ya, demikianlah Allah dalam mengurusi makhluk ciptaannya terus menerus. Al-Hayyu Al-Qayyum. Al-Qayyum berdiri sendiri terus menerus dalam urusannya, tanpa perlu ada campur tangan daripada makhluknya. Dan Allah Ta'ala tak letih dalam mengurusi makhluknya. Ya, tengok dalam Quran Allah sebut, ya, dalam surah Al-Mulk itu, Allah menciptakan langit dan bumi, kemudian summastawa 'alal arsh, kemudian dia istiwa di atas arasnya. Kalau tak silap dulu pernah baca dalam Bible, dia kata apa? Allah ciptakan alam dan sebagainya, kemudian Allah berehat. Bila Allah berehat, maknanya apa? Allah memiliki sifat kekurangan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Tadi ayat tadi. Ya, maha suci Allah daripada apa yang mereka sifatkan. Orang-orang kafir, ya, mengatakan Allah memiliki anak perempuan, malaikat-malaikat itu. Orang Yahudi mengatakan, ya, Allah memiliki anak, iaitu Uzair, anak Tuhan. Orang Nasrani mengatakan Nabi Isa alaihissalam iaitu anak Allah, ataupun salah satu daripada Tuhan yang 3. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Ya, ilah walhamdulillah rabbil alamin. Jadi itu kaedah Allah ajar bagaimana nak menyucikannya daripada, ya, segala sifat-sifat kekurangan, ya, dan pelbagai lagi. Masya Allah. Ini adalah sifat, ada nama Allah Ta'ala yang sangat agung, sangat indah. Jadi kita mengiktikadkan, kita menetapkan, kita beriman, kita membuat pengistiharan our clear and loud declarations dengan penuh kesungguhan. Allahumma antas salam. Ya Allah, engkaulah as-salam. Bila kita sebut as-salam itu kita faham. Seperti tadi pemahamannya. Jadi bila kita berzikir, bukan kita mengejar masa. Cepatnya. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahumma antas salam, minkas salam, wa alaika ya Rasulullah, fahina rabbana bisalam wa rahmatullah. Terus habis. Apa yang dia dapat? Ya, slow and steady. Ya, bila dizikirkan itu, visualize, imagine. Try to, ya, imagine, try to feel. Rasa, jiwai. Nampak kebesaran dan keagungan Allah Ta'ala. Dengan itu baru kita rasa nikmatnya bertuhan. Baru rasa kita ni abdun. Ya, dan Allah adalah Ar-Rabb Al-Ma'luh, Al-Ma'bud. Dengan itu akan datanglah jiwa ketundukan seorang hamba. Allah akan campakkan dalam diri kita sifat takut, harap, rojak, al-mahabbah. Maka dengan itu kita akan merasai nikmatnya beribadah kepada Allah. Nikmat yang paling agung di atas muka bumi ini sepanjang usia kita adalah bukan nikmat makan minum, tidur, berkeluarga dan sebagainya, tak. Nikmat yang paling agung adalah nikmat merasa lazatnya dalam beribadah kepada Allah. Sungguh satu perkara yang sangat rugi, paling rugi di atas kehidupan ini kalau tak merasakan nikmat beribadah kepada Allah. Dan ibadah yang paling agung adalah as-salah. Dan betapa banyak manusia yang tak meraih nikmat yang satu ini. Mereka hanya sekadar solat demi untuk memenuhi perkara yang zahir. Rukun syarat terpenuh, tetapi menjiwai solat, merasai nikmat dan lazatnya solat hilang daripada diri mereka. Akhirnya mereka menjadi orang yang jiwanya kosong.
Ya, hidupnya penuh dengan perkara kesia-siaan. Tidak membentuk akhlak. Tidak ada keinginan untuk mereka memanfaatkan usia mereka, aturan waktunya, melakukan perkara yang mendatangkan manfaat untuk negeri akhiratnya. Habis masanya dia sia-siakan dengan kesibukan duniawi. Dunia yang hanya sementara. Akhirnya lahirlah kelompok manusia di kalangan umat Islam yang berbangga-bangga dengan pencapaian dunia. Bangga dengan harta benda, anak pinak, pangkat, kedudukan, kelulusan, kekayaan, kecantikan, ketampanan, upload dalam medsos. Ya, itulah pencapaian mereka yang hebat. Tapi semuanya itu akan sirna. Semuanya hanya sementara. Yang akan kekal yaitu amal. Itulah nikmatnya. Betapa beruntungnya di mana Allah Ta'ala memberikan nikmat beramal. Ya, dan betapa ruginya orang-orang yang berbangga. Dan watak-watak seperti itu boleh kita lihat. Di zaman ini lebih mudah untuk melihat bagaimana manusia berbangga-bangga dengan nikmat duniawi yang sementara itu yang mereka bangga-banggakan. Dipaparkan untuk tatapan orang. Ya, untuk dapat apa? Pujian. Dia tengok gambar dia dalam Facebook, dalam posting tertentu. Ya, dia rasa seronok, orang pun bagi like. Maka dia rasa nikmat. Padahal perkara itu adalah fata morgana. Ya. Perkara itu adalah perkara yang merugikan, mensia-siakan waktunya. Bahkan mengundang dosa. Apatah lagi wajah-wajahnya dalam keadaan tidak menutup aurat. Ya, dia bangga, dia cantik. Dia bangga, dia tampan. Dia sadu. Upload dia. Pergi ke gym pun upload gambar pergi ke gym. Kayuh basikal pun upload. Nak tunjuk dia atlet kayuh basikal. Pergi kebun durian pun nak upload. Banyak hasil durian hari ini, syukur ya Allah. Betapa halusnya tipu daya syaitan. Dulu catatan harian peribadi tersimpan rapat dalam our own diary. Kalau ada orang buka diary kita, marah bukan main. Ingat tak zaman kita dulu? Betul kan? Bagi orang yang ada diary, rahsia dia. Tapi hari ini setiap saat, setiap hari diary kehidupan peribadi dibuka, dipaparkan pada orang ramai dengan bangganya. Ia mendedahkan aktiviti peribadi pada orang lain. Apa faedah? Apa guna? Ini perkara yang sia-sia. Bahkan boleh mengundang dosa sebab apa? Merasa bangga, merasa hebat, ya, dan pelbagai lagi. Semoga Allah menjauhkan kita daripada perkara-perkara yang sia-sia, yang tidak ada manfaat. Maka apa yang kita nak kongsi dalam media sosial itu biar perkara yang bermanfaat. Biar perkara yang dapat menutup pintu-pintu tipu daya iblis. Ya, jangan membawa kepada riya, sum'ah, ujub dan pelbagai lagi. Dan yang paling utama, jangan kita memaparkan sesuatu yang menyakitkan hati orang, menyebabkan hati orang terguris. Apatah lagi dalam keadaan sekarang, banyak manusia diuji dengan kesusahan dan kepayahan. Ya, tidak ada makan untuk dimakan. Pagi, tengah hari dan petang tiba-tiba kita upload, kita makan sedap-sedap. Hari ini makan ya ketam goreng. Masya Allah. Padahal friend list dia tu banyak orang miskin, banyak hilang pekerjaan. Nampak tak? Ini dosa-dosa yang tercatat baginya. Kerana apa? Dia telah menyakitkan hati sesama saudaranya. Apa faedahnya kita memaparkan apa yang kita makan pagi, tengah hari dan petang? Untuk tatapan orang, apa faedahnya? Kadang-kadang dalam ya media sosial kita paparkan tentang isteri kita. Isteri saya seperti Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Hebat. Inilah bidadari syurga saya. Ya, yang taat pada suaminya, pandai menjaga rumah tangga, tak pernah meninggi suara. Ya. Yang berbicara seperti itu orang agamawan. Masya Allah, sungguh ini perkara yang sangat membinasakan. Para salaf dulu, jangankan nak menjelaskan tentang kelebihan isterinya, isterinya pun tak pernah dipaparkan pada orang ramai. Sehingga tidak diketahui siapa isterinya, tak dikenali langsung, tak pernah dilihat wajahnya. Sebab itu para ulama salaf mengatakan dulu, kaum wanita mereka itu hanya dapat dilihat dalam beberapa keadaan saja sepanjang usia mereka. Pertama, ketika mereka keluar daripada rumah mereka ke rumah suaminya. Baru ketika itu orang nampak. Sebelum tu tersimpan di dalam rumah. Seperti mak-mak kita dulu, tersimpan elok dalam rumah. Tidak seperti anak-anak wanita di zaman sekarang berjalan, berkeliaran ke sana kemari bebas. Betul kan?
Orang dulu mana dia keluar rumah. Jarang dia keluar rumah kecuali dia bekerja ikut mak ayah dia ke kebun. Selesai balik masuk rumah. Itu dipanggil dara anak gadis pingitan. Duduk depan tangga pun dilarang. Masya Allah. Malu yang amat sangat. Tuh, nampak? Ya, tapi bila datang orang kafir, ya, maka wanita itu yang jadi, ya, yang sangat bernilai kemudian dikongsi dengan orang ramai. Hilanglah, ya, kesucian, kemuliaan seorang wanita yang dimuliakan oleh agama. Itu contoh aku nak cerita tadi. Ya. Yang kedua di mana? Yaitu ketika mereka, ya, dalam keadaan darurat keluar bekerja, terpaksa. Ya, barangkali mereka kematian suaminya menjadi janda, atau mereka mengikuti suaminya dalam pemusafiran. Dan yang terakhir bila dia melihat mereka itu ketika kematian suami mereka itu. Itulah bagaimana para salaf menggambarkan para wanita di zaman itu. Baik, kembali. Ya. Yang seterusnya tadi sebelumnya adalah solat, yaitu solat Id dan solat Idain. Baik, kembali. Jadi ini adalah, ya, zikir yang sangat agung. Maka bacalah sebagaimana yang dibaca oleh Nabi SAW. Baik, ikut yang kedua. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Tabarakta ya zal jalali wal ikram. Safi Rahman baca. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Rufaidah baca. Tengok kitab. Kat mana dia buka kitab? Muka surat 181. Oh, buat kerja sekolah buat kerja sekolah, baca. Sambil baca. Baik. Ini adalah berdasarkan hadis, yaitu riwayat Imam Muslim rahimahullah dalam Sahih Muslim. Maka pegang teguh dan ikut zikir ini. Kalau selama ini kita berzikir selain daripada ini, tinggalkan. Back to this, ya, original asal ini. Sebab apa? Ini bukan apa biasa-biasa zikir. Ini yang sahih. Ya, confirm. 100% confirm. Kerana dia diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ya, sesahih-sahih kitab setelah Al-Quran, setelah Sahih Bukhari. Baik, kemudian seterusnya. Setelah selesai kita berzikir dengan zikir ini, kemudian membaca La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Ini juga di antara zikir yang asing, yang gharib, yang tak dibacakan oleh hampir majoriti para imam di masjid dan surau di tempat kita. Dan kita pun tak diajar tentang zikir ini. Padahal ini adalah zikir yang dibaca oleh Nabi SAW. Ya. Dan zikir ini juga riwayat Imam Muslim. Bahkan Imam Bukhari juga meriwayatkan zikir ini. Jadi ini adalah zikir yang sangat kuat, kukuh, muttafaqun alaih. Ya. Cuba kita lihat dalam kitab Sahih Muslim, yaitu hadis yang keberapa ni? Riwayat Muslim, hadis nombor 593. Ya, 593. Ya, juga dalam bab tadi, bab istishab az-zikri ba'da solah. Di mana hadis ini ya diriwayatkan daripada katabal Mughiratu, ya, katabal Mughiratu bin Syu'bah ila Muawiyah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza faragha min as-salati was-salam qala, ya, jadi ini adalah Al-Mughirah bin Syu'bah, ya, telah menulis kepada Muawiyah, ya, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, dia tulis kepada Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, ya, nak bagi tahu bahawa Rasulullah SAW setiap selesai solat, ya, setelah bagi salam, Nabi SAW ucapkan ucapan ini.
Ya, kana idza faragha minas salati wassalam qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Nampak tak? Zikir ini tak dibaca. Yang mereka baca, mereka ganti dengan la ilaha illallah 10 kali. Padahal zikir la ilaha illallah, ya, wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd itu, ya, yang dibaca 10 kali itu adalah pada posisi lain. Ya, pada posisi bukan setiap kali setelah solat, tapi pada posisi khusus setelah solat maghrib dan solat subuh saja. Nabi SAW baca yang itu. Ni kalau sebab apa kita nak ikut exactly. Nabi SAW ni menyontohkan pada kita, di tempat sekian, kamu baca sekian. Maka kita baca sekian. Di tempat sekian, ada penambahan. Maka di situ, kita adakan penambahan. Jangan di satu posisi, Nabi SAW adakan penambahan, kita sama rata semua. Bukan begitu, kaedahnya. Dalam ittiba'ur Rasul. Jadi, yang kita dengar, yang kita diajar, setiap selesai solat, kita baca, bukan baca yang tadi. Kita baca, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ya, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Setiap selesai 5 waktu. Padahal Nabi SAW membaca zikir ini hanya pada solat maghrib dan solat subuh 10 kali. Tapi tak, sekarang termasuk 3 lagi waktu solat. Nampak tak? Jadi telah menyelisih sunnah Nabi SAW. Yang Nabi SAW lakukan adalah zikir yang kita baca tadi. Tapi, ya, duka cita, yang ini tidak dibaca. Jadi kalau kita yang jadi imam, kita memahami tentang bab ini, maka jangan ikut apa yang orang ramai buat. Kita kena baca yang ini. Ketika itu kita zikir dengan kuat. Ketika itu pasti akan berlaku apa? Pertembungan. Kita baca ni, tengok-tengok makmum baca, apa hal imam dia baca begini, panjang pula. Biarkan. Ya, setelah selesai kita berzikir, kita maklumkan pada makmum. Apa yang saya baca tadi semuanya adalah zikir-zikir yang dibaca oleh Nabi SAW. Hafal hadis tadi. Ya, riwayat Muslim, nombor sekian-sekian. Sebab zikir yang diajar oleh Nabi SAW, yang dibaca oleh Nabi SAW setelah selesai solat 5 waktu tak banyak. Tapi yang kita baca sekarang banyak. Sebab berlaku tokok tambah yang tidak ada sumbernya daripada Nabi SAW. Seperti apa mereka tambah? Seperti tadi Allah Mantasala berdasarkan riwayat yang dhaif, yang sahih ada mereka tinggalkan. Mereka membaca suratul Fatihah, ya, membaca ayat-ayat tertentu. Ya, seperti ada di antara mereka baca laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ada baca inna anzalnahu fi lailatul qadar, ada baca iza zulzilatil ardu zilzalaha. Macam-macam bacaan yang mereka masukkan dalam, ya, zikir Nabi SAW. Padahal Nabi SAW berlepas diri daripada apa yang mereka lakukan. Baik. Jadi ini di antara zikir yang menjadi asing, yang tidak diamalkan oleh majoriti, ya, di masjid dan di surau kita. Maka hendaklah para imam kembali, ya, menghidupkan sunnah ini. Kerana ini adalah yang dilakukan oleh Nabi SAW. Ingat kaedah, ingat kaedah, wa khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah setiap kali kuliah kita memulai dengan khutbatul hajah ini untuk mengingatkan umat tentang kewajipan kita berjalan di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat, ya. Tu, wa khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan para ulama, bukan para kiai, bukan ustaz, bukan saya, bukan sesiapa saja, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kembali ikut zikir ini. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Ya. Baik, apa maknanya? Tengok, ini adalah penegasan tentang mentauhidkan Allah. Ya, tidak ada ilah
yakni Tuhan-Tuhan yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah semata-mata. Ini apa ni? Memperbaharui, memperteguhkan, menjazamkan, iaitu tahqiq tauhid. Tapi kalau hanya membaca tanpa memahami, ini sungguh satu kerugian. Ya, dan alangkah bagusnya zikir ini setelah solat disyarahkan di masjid dan di surau. Dia tentu akan menghadapi apa? Kejutan daripada para jemaah. Dan para jemaah, Masya Allah, sulit untuk berubah. Ini pengalaman mengajar. Walaupun kita dah terangkan pada mereka tentang zikir ini, amalan-amalan sunnah, tetap mereka melakukan apa yang mereka biasa selama ini. Kenapa? Yang mengajar tentang zikir ini seorang ustaz, yang datang nanti cover balik 10 orang. Maka tak hiduplah sunnah itu. Ya, namun orang-orang yang ingin mencari kebenaran, maka pasti mereka akan dapat kebenaran. Ya, sebab itu kita kena ajar diri kita apabila perkara itu soreh, ya, daripada Nabi SAW, berdasarkan hadis-hadis yang telah disebutkan tadi, maka pegang, gigit erat-erat dengan gigi geraham, sebagaimana Nabi SAW ingatkan. Ya, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajis. Gigit kuat-kuat. Kamu akan lihat perselisihan yang banyak nanti sesudahku. Banyak perselisihan, salah satunya dari jurusan ini, yaitu sunnah-sunnah Nabi SAW yang diselisihi, yang ditinggalkan, diganti dengan perkara-perkara yang bukan sunnah. Ya, maka ketika itu sampai situasi itu, apa yang perlu kamu buat? Gigit kuat-kuat sunnah aku. Maka kita taat, kita patuh. Maka beruntunglah, tuba lil ghuraba, fatuba lil ghuraba, kata Nabi SAW. Maka beruntunglah orang-orang yang asing itu. Jangan risau, jangan sedih, jangan duka cita kalau kamu jadi kelompok minoriti. Bukan setakat minoriti, kamu dikeji, dihina, dikutuk, dituduh, diberikan gelaran, dilabel pelbagai. Don't bother. I don't care. I don't care your concern, but I care Allah Ta'ala concern and Rasulullah SAW concern. That's my priority forever. This is my principle in terms of my ibadah. Ya, total submission to Allah Ta'ala. Understand? Saya tak peduli. I don't care. Ya. Apabila kamu berbuat itu, ya, tidak sama dengan apa yang aku berbuat, sedangkan apa yang aku berbuat muafaqah dengan perintah Allah dan perintah Rasul, ya, just proceed. Don't worry. Even though you are only yourself. Practice those sunnah Nabi SAW. Dan itu merupakan apa? Kenikmatan. Merupakan hidayah yang sangat agung yang Allah berikan pada kita. Teruslah berjalan di atas itu, ya, dan kita pasti di negeri akhirat memiliki hujah yang terang dan jelas. Kerana apa? Dia adalah amalan Nabi SAW. Ya, 100% comply. Kerana dia adalah riwayat daripada, ya, iaitu Imam Muslim, juga daripada Imam Bukhari, menerusi, ya, sanad-sanadnya sampai pada sahabat Nabi SAW. Baik. Tidak ada ilah Tuhan yang berhak diibadahi dengan benar selain Allah semata-mata. Tidak ada sekutu baginya. Maka sempurna pengikraran tauhid. Ya, iaitu tahqiq tauhid, menetapkan tauhid, berlepas diri daripada kesyirikan. Itulah makna Islam. Betul kan? Sebagaimana definisi yang diberikan oleh Syekhul Islam Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah dalam kitab Al-Usul As-Salasah yang telah kita pelajari dan sedang kita pelajari. Pada bab iaitu makna, ya, Al-Islam. Apa makna Islam? Wal istislamu lillahi bitauhid wal inqiyadu wal bara'atu minasyirki wa ahli. Ya, wal istislamu lillahi bitauhid. Berserah diri. Islam itu adalah berserah diri. Ya. Surrender yourself, total submission. Tu siapa? Kepada Allah. Ya, dengan tunduk taat patuh dalam beribadah kepada Allah. Apa saja perintah Allah, sami'na wa ata'na. Apa saja perintah Rasul, sami'na wa ata'na. Ya, ati'ullah wa ati'ur Rasul. Wa ma atakumur Rasul fakhuzuh. Wa ma naha sama sahabat. Wa ma nahakum anhu fantahu. Ni prinsip. Prinsip yang merupakan pendirian, pengisytiharan. Mesti teguh di atasnya. Jangan tergoyahkan. Kerana apa?
kita berada di atas prinsip yang hak, prinsip yang kukuh, prinsip yang benar. Sebab itu agama ini jangan pedulikan ya sesiapa sahaja. Ya, yang kita wajib pedulikan adalah Nabi SAW. Ya, jangan terkasima dengan para kiai, para ustaz, para tuan guru, para tuan imam, kerana mereka bukan dalil dan hujah dalam agama. Yang menjadi dalil dan hujah dalam agama adalah qala Allah wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, tok guru, pak kiai, ya tuan syekh mesti berjalan di atas jalannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian baginya segala kerajaan dan baginya segala pujian. Ini buat nampak penegasan tentang pujian. Ada 5 jenis pujian. Dah belajar kan? 1, Allah Ta'ala puji dirinya sendiri. Yang kedua, Allah Ta'ala puji hamba-hambanya. Nikmat ni, kita berharap Allah puji kita sebagai hambanya. Yang ketiga, hamba memuji Allah Ta'ala. Itu kewajipan. Yang ketiga, hamba puji sesama hamba. Ada puji yang diharuskan, ada puji yang dilarang. Tu ingat. Jadi kewajipan seorang hamba adalah sentiasa memuji Allah Ta'ala dalam segala situasi. Dan Nabi SAW ajar kita puji pujian kepada Allah. Bangun tidur ada pujian pada Allah. Betul kan? Lepas makan ada pujian bagi Allah. Dalam segala urusan nikmat ada puji-pujian. Ya, hanya milik Allah segala pujian. Adapun pujian manusia bergantung pada situasi tadi. Ada yang diharuskan, boleh memuji sesama manusia sebagai tanda syukur kita kepada mereka. Man la yashkurun nas la yashkurullah. Ya, contoh kita puji mereka kerana apa? Kebaikan mereka. Jadi atas kebaikan kita puji mereka sebagai tanda syukur. Ya, di atas ya kebaikan yang mereka lakukan terhadap kita. Itu adalah disyariatkan. Tapi kalau pujian yang membawa kebinasaan pada seseorang, maka itu adalah suatu perkara yang dilarang. Puji pelaku maksiat. Berbuat maksiat, puji dia. Ya, akhirnya orang nampak maksiat dia, orang ikut. Berganda-ganda dosa. Ya. Dan kita mengiktikadkan bahawa kerajaan ini bagi Allah. Walaupun kita seorang raja, seorang Perdana Menteri, tapi kerajaan yang kita miliki adalah kerajaan yang apa? Yang fana, yang semu. Dan kerajaan milik kita hanyalah ya sementara, banyak sekali kekurangan. Bahkan kita akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Ta'ala nanti di negeri akhirat. Ya, kita hebat macam mana pun memimpin sebuah negara seperti Fir'aun, laknatullah itu, apa akibat jadi kesudahannya? Kerana dia kufur terhadap Allah, maka dia dibinasakan oleh Allah Ta'ala. Begitulah kerajaan-kerajaan yang telah berlalu, yang sedang berlaku. Mereka diuji dari sisi ini. Ya, jika mereka melalaikan bahawa kerajaan yang mereka miliki itu hanya sementara dan ada kewajipan pada mereka untuk mereka tegakkan, dan jika mereka melalaikannya, maka tunggulah keberkaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Dan dia maha berkuasa atas segala sesuatu. Maka bila Allah dia berkuasa atas segala sesuatu, kita ini tidak ada kuasa apapun, walaupun kita ada kuasa. Betul kan? Ada orang mereka terkasima, tertipu dengan kekuasaan, sehingga mereka melakukan pelbagai kezoliman dan kejahatan. Mereka tidak menunaikan amanah. Bahkan mereka menggunakan kekuasaan mereka itu untuk mengambil kesempatan dari jurusan duniawi dengan menindas, menzolimi rakyatnya. Maka tunggulah nanti di negeri akhirat balasan yang akan mereka timpa, iaitu mereka akan mendapat keberkaan. Salah satu daripada kelompok yang Allah Ta'ala tak ingin melihat wajah mereka, tak ingin berbicara dengan mereka, dan Allah murka kepada mereka adalah pemimpin. Pemimpin yang zalim. Ini pada hari ini orang semua berebut nak jadi pemimpin, nak jadi calon. Ya, dia tak tahu ya bencana yang sedang menunggunya di negeri akhirat. Ya, kalau jadi pemimpin seperti para khulafa ar-rasyidin, seperti Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhum, semua itu, maka jalan, proceed. Tapi kalau jadi pemimpin seperti Fir'aun, ya, seperti pemimpin-pemimpin yang zalim, maka lebih baiklah kita menjadi orang biasa, kerana beban ringan, ya, musibahnya kecil. Tapi begitulah manusia bila kena penyakit hubbur riyasah, cinta nak jadi pemimpin, padahal dirinya tak layak. Ya, padahal dirinya ya tidak ada kemampuan. Namun begitulah apabila nafsu menguasai manusia, maka mereka sanggup memikul beban itu.
Sehingga ketika mana Allah Ta'ala tawarkan ya amanah ya kepada gunung gandang, tak berani. Betul kan? Takut semuanya. Tapi manusia, Allah sifatkan manusia zalim dan jahil. Zalim dan jahulah. Zalim. Masya Allah. Jahil. Jadi kita ni tidak ada apa-apanya. Sebab tu di antara zikir lain, kita sebut apa? Sebab tu kita keluar, kita sebut la haula wala quwwata illa billah. Ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini tidak ada apa-apanya. Allah pinjamkan sementara. Itu pun tak kekal. Allah bagi kita muda, tak kekal. Sampai satu saat kita tua. Bila tua, kita dah tak rasa nikmat lagi dah untuk berjalan ke sana kemari. Bawa anak-anak pergi ke, ya berkelah ke bagai. Tak ingin dah. Betul kan? Allah dah tarik nikmat. Makan pun sudah tidak seenak seperti usia muda. Itulah nilai kita. Kita ini ya tidak ada daya upaya. Makin lama bukan makin kuat, makin lama makin lemah. Tapi yang besar adalah nafsu. Yang besar adalah panjang angan-angan. Yang membesar adalah cinta dunia. Semoga Allah selamatkan kita daripada penyakit-penyakit yang membinasakan itu. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, tidak ada yang dapat mencegah apa yang Engkau beri. Dan tidak ada yang dapat memberi apa yang Engkau cegah. Ya jika Allah berkehendak untuk memberi, kumpullah seluruh penduduk di atas muka bumi ini, takkan ada satu pun yang dapat menghadap. Ya. Tapi ya, dan Engkau beri dan tidak akan dapat memberi apa yang Engkau cegah. Menunjukkan apa? Segala-galanya adalah milik Allah. Allah berhak memberi dan Allah berhak menarik apa yang diberi atau tidak memberi. Dan pemberian Allah yang paling agung yang kita berhajat sangat-sangat adalah apa? Al-Hidayah. Ya. Al-Hidayah. Hidup walaupun singkat, tapi hidayah di atas ketakwaan lebih baik daripada hidup yang panjang tapi di atas kemaksiatan. Itulah usia yang berberkah. Betul kan? Itu nikmat. Sebab itu, nikmat yang paling agung adalah penghujung usia agar istiqamah di atas ketaatan. Walaupun di awalnya pelaku maksiat. Sebab itu Nabi SAW menyebutkan, innamal a'mal bi khawatimiha. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW menyebutkan, khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik manusia adalah panjang umurnya, bertambah baik pula amalnya. Amal apa ni? Amal soleh. Dan ya, seseorang itu diukur dengan penamatnya, penghujungnya. Maka pastikan setiap saat merupakan penghujung usia kita. Setiap saat itu adalah penghujung usia kita. Kerana apa? Mati itu tidak diketahui bila akan berlaku. Yang pasti, dia pasti berlaku. Ya. Dan mati itu tidak mengenal usia, tua atau muda, sihat atau sakit, sibuk atau lapang. Ya. Tempat di mana pun tidak diketahui. Ya, hanya Allah Ta'ala yang maha mengetahui. Itu menyebabkan kita menjadikan sentiasa bersiap siaga. Always alert, always aware, always prepared. Apabila seseorang itu yang menyedari akan hakikat kehidupan dan kematian. Kemudian tidak berguna kekayaan dan kemuliaan bagi pemiliknya dari siksamu. Allah ingatkan kita tentang apa? Fitnah dari jurusan dunia yang banyak membinasakan manusia. Iaitu mereka lalai dengan kekayaan dan kemuliaan. Ya, mereka bangga dengan kedudukan, dengan pangkat, dengan darjat, dengan gelaran, dengan kepopularan mereka. Tak kira siapa saja, daripada orang biasa ya sampai kepada orang agamawan, semuanya akan diuji dari sisi ini. Kekayaan. Dia kaya dengan ilmu, alim, disebut sebagai al-allamah, tuan guru, tuan syekh. Ya, bagaimana dia menyikapi ya ujian ini. Dan ada di antara mereka yang akan kecundang. Apa tidaknya Nabi SAW sebut, golongan yang paling awal dihukumankan ke dalam neraka adalah ahli ilmu, ahlul qura, ahli baca Quran, alim, tapi mereka dihumbankan yang pertama kali kerana mereka gagal dalam ujian. Dari segi kayanya mereka, Allah bagi ilmu banyak, melimpah ruah, salah guna, salah menempatkan. Ada orang menggunakan ilmunya untuk menarik harta daripada orang lain. Ya, dia himpunkan murid-muridnya, maka dari murid-muridnya itulah dia mendapat harta benda.
Senang kerjanya tanpa perlu ada pekerjaan. Kerana bertitlekan ustaz. Dengan sedikit ayat, orang pun kasihan pada tok guru. Ya, maka diberikan harta benda. Sanggup mereka. Padahal orang lain bersusah payah untuk mencari rezeki. Membanting tulang. Ya, tapi dia dengan ucapannya, dengan hadisnya bagai-bagai, rupa-rupanya ya ada udang di sebalik mi. Ada agenda rahsia. Sebab itu para ulama kita pesan, jangan sekali-kali meminta kecuali sangat-sangat terpaksa. Sebab itu guru-guru kita pesan, jika kita tidak mampu membeli rumah, cukuplah dengan menyewa. Walaupun sampai mati. Kerana rumah kita ni adalah rumah sementara. Betul kan? Tapi pakar-pakar ekonomi, ahli-ahli berkaya dan bergaya ni aja, usia muda mesti memiliki rumah. Ya. Maka dia ajar kita bagaimana cara berhutang. Dia ajar cara bagaimana nak cari duit. Siang malam kita tersibukkan dengan mencari duit. Ya, sebab itu kena tanam ni sifat ni mengutamakan akhirat. Betapa banyak orang yang memiliki rumah yang besar akhirnya tinggal kosong, usang. Akhirnya buruk begitu saja. Ya, akhirnya dia mencari ketenangan dalam rumah yang kecil. Akhirnya menyesal. Kenapalah aku buat rumah besar-besar? Kenapalah aku habiskan duit aku berhutang ke sana kemari demi untuk membanglokan rumah? Padahal penghujungnya kita akan kembali sama saja seperti rumah orang lain. Saiz yang sama, 6 kaki lebar, 6 kaki panjang. Tingginya berapa kaki? Barangkali lebih kurang begitu juga. Semua sama. Tidak ada tilam, tidak ada aircon, tidak ada apa-apa keistimewaan. Walaupun kamu raja, walaupun kamu Perdana Menteri, walaupun kamu ya gelandangan, walaupun kamu orang miskin, walaupun kamu profesor, doktor dan sebagainya, di situ rumahnya sama. Menjadi pengajaran, jangan disibukkan dengan menghimpun, menimbun harta. Yang kita disuruh disibukkan menimbun amal pahala. Ya, jangan kita dahlah kalah dari segi kekayaan, kalah juga dari segi amal. Bagaimana kita nak kalahkan orang-orang yang kaya itu? Mereka kaya dari segi harta benda, tak terkalah, tak terlawan kita. Kita kalahkan mereka dengan amal-amal ketakwaan. Ya, Nabi SAW nanti akan datang hadis ini, dalam zikir ini. Orang-orang kaya, mereka datang membawa amal-amal. Mereka dah kaya, soleh pula. Betul kan? Kami ni macam mana ni? Ya, nasib kami di para sahabat yang miskin, rasa begitu. Sebab apa? Mereka sangat inginkan kebaikan, pahala. Nanti akan datang zikir yang berkaitan dengan perkara itu. Iaitu tentang zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Baik, besar tak makna zikir ini? Tidak berguna kekayaan dan kemuliaan bagi pemiliknya dari seksa Allah Ta'ala. Dua-dua ni nanti tak akan dapat berdiri untuk defense kita di hadapan Allah. Ya, bahkan silap-silap dia akan jadi backfire. Dia akan jadi boomerang. Dia akan menyerang kembali pemiliknya. Kekayaan dulu. Min aina tasabah wa fima anfaqah. Dari mana kamu dapat dan ke mana kamu belanjakan? Allah tanya satu-satu. Ya. Tu kekayaan. Kemuliaan. Ya, tidak ada orang yang mulia di sisi Allah melainkan orang yang bertakwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Ingat prinsip ini. Jangan terkesima dengan pujian. Jangan terkesima dengan orang puji kita sebagai orang kaya, orang hebat, orang alim, banyak bersedekah. Never tertipu dengan perkara itu. Dan perkara ini bukan senang. Senang diucapkan tapi sulit untuk dipraktikkan. Kenapa? Kerana syaitan pasti dia akan datang menghantar bala tenteranya. Tak boleh private, sarjan. Tak boleh sarjan, lieutenant. Tak boleh lieutenant, banyak level-levelnya. Yang paling berpengalaman, yang paling handal. Ya. Sebab itu pernah satu kes digambarkan dalam hadis, syaitan datang buat laporan. Oh, kamu ni tak ada apa-apanya. Apa yang kau buat? Yang paling dapat pujian apa? Aku telah berjaya memisahkan ya seorang isteri dan seorang suami, bercerai mereka. Kamu the best. Itu secara makna lah riwayatnya. Dalam hadis disebut demikian. Sebab apa? Ni berjaya dia memporak-porandakan rumah tangga seorang muslim. Dan betapa banyak berlaku seperti itu. Waliyahzubillah. Bukan senang. Sebab itu selama mana kita hidup, hendaklah perkara yang paling kita khawatirkan adalah iaitu ujian daripada Allah. Sebab itu kita memohon kepada Allah agar Allah jaga kita. Sebab itu doa pagi petang tu salah satunya, jangan kau biarkan aku ya Allah walaupun sekejip mata, sekelak, sesaat, ya, daripada ya, terlepas daripada pandangan, perhatian dan pemeliharaan Allah Ta'ala. Apatah lagi seksa Allah di negeri akhirat yang sangat pedih, yang sangat azab, tak tertanggung. Ya, baik, kita berhenti dulu pada zikir ini. Ya, maka bacalah zikir ini, ya, zikir yang agung ini.
dengan pemahaman tadi, dengan penghayatan ketika kita berzikir, kita menggambarkan, mengilustrasikan sama ada secara global ataupun secara detail. Khususnya kita berzikir secara bersendirian. Kalau di masjid barangkali kita dapat secara sepintas lalu. Tapi kita memahaminya, sebab itu hendaklah sentiasa kita mengulang-ulang, membaca, melihat penjelasan. Supaya apa? Supaya dia terakam kuat, masuk dalam akal kita, masuk dalam hati kita. Akhirnya zikir ini menjadi autopilot. Kita faham, bila kita sebut, kita menjauhi, kita merasai, maka kita akan terjaga. Zikir-zikir ini ibarat dia sebagai guide. Dia sebagai our security guide. Bila kita baca, dia akan put back us, ourselves on track. Dia akan bawa balik, recalibrate our position. Ketika kita istighfar, kita ingat tadi kita ada dosa. Pagi tadi sekian-sekian dosa kita buat. Ampuni aku ya Allah. Bila kita memuji Allah, Allah dia ada as-salam, maka kita membesarkan Allah, memuliakan Allah. Maka datang kasih kita kepada Allah, cinta yang amat dalam pada roh kita. Dengan itu kita berharap agar Allah menjatuhkan kasih sayangnya kepada kita. Dan kasih sayang Allah Ta'ala yang paling besar adalah kita meraih rahmat dan keampunan. Semoga Allah meraih, Allah menggunakan kita segala-galanya. Dengan itu semoga kita menjadi hamba-Nya yang benar-benar seorang hamba yang tunduk, taat, patuh, redha dengan segala ketentuan Allah, bersabar, bersyukur, dan kita istiqamah di atas jalannya yang diperintahkan oleh Allah, iaitu ittiba dan taat pada Nabi SAW dalam segala kerja buat ibadah kita kepada Allah Ta'ala. Dan dengan itu kita berharap agar Allah ampuni dosa-dosa kita dan mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Dan semoga dengan itu melayakkan kita untuk dapat memasuki syurga Allah Subhanahu Wa Taala dan dapat berhimpun dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, beserta juga dengan pengarang kitab ini yang banyak jasanya kepada kita, iaitu Al-Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas Hafizahullah Ta'ala. Ma'alladzina an'am ta'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.